Bismillah, bismillah. Laju. Kembali. Bung Des tadi, Bung Des tadi. Sana sikit tak? Aku menggigil juga dia. Sebuah cili. Ada bunyi babi kanan aku. Oh my days. Wow. Ah, hey, apa ni? Tak, tak ada orang gerakkan handphone aku. Oh, bukan gerakan. Bukan. Ada gerakan. Pasu apa ni? Kena pecahkan. Dah ni. Dah 15 ni. Dah 15 ke ni? Kenapa gerak-gerak ni? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dongkol aku. Sabar. Hello. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, betul hantu dia, ni hantu dia. Kau nak. Tampaknya sembah bingung. Oh, kanan aku ada bunyi. Ada bayi ke? Ada yang bernafas. Mana? Mana, aku menggigil. Dia pegang tangan aku je. Dia pegang. Ui. Lighter. Flashlight. Kenapa semua benda bergegas ya? Apa? Aduh, sial lah. Korang bagi yang seram kat aku ke? Pundek tu lah. Tak, pisau tu apa hal bergegar dia tadi? Pisau tu lah aku. Apa benda sial? Risau.
Fuck, sial. Oh, babi makin tambah sial. Sial. Oh. Aku nak buat apa sial ni? Kill yourself. Tak diam. Ada lima, nak lima lilin jap mata. Bismillah, ada lima kan? Alah. Lima. Satu. Okay, tak ada apa eh? Okay. Yeah. Tak payah dah kira lah. Sekarang cuci tangan eh. Ada yang menjerit lali. Ah. Teddy ke? Kau baca tangan apa tu? Tangan kanan? Dia tu belakang. Belakang. Eh tak tak ke? Dia suruh celup tangan aku? Tangan kanan. Oh. Ah. Tangan kiri lah. Aduh, resis. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Oh, bab! Janganlah main. Kenapa ni? Bye bye. Bye bye. Alah bye. Apa biji-biji ni? Ni PewDiePie tak suka ni. Hey, oh! Ha! Eh, asal kau buat? Asal kemam, asal kemam. Oi, jangan sini. Gigap pecah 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 aku pecah. Eh. Ha. Eh aku tak nampak sangat lah. Oh, di selaput putih. Dia diam je. Oh, woi, aku perempuan ah. Oh, ini cermin dekat cerita Dunar tu, Danur. Seram sah. Seram. Jaga sini, jaga sini. Seram. Ha? Oh, ha? Apa dia? Tata ke? Oh,
Tak boleh, tak boleh, tak ada, tangan tak ada. Woi, crack. Kiri, geranda ke apa tu? Mungkin lengah. Hei, apa apa tu? Apa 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 apa? Woi, ju on. Mata aku. Ha, kau pancing eh. Pancing benda ni. Kau dah kena ke kiri. Eh. Koyak ah, tadi tak koyak tau. Ya, ya. Oh, okey. Oh. Oh, mati lu. Weh, aku terdetik, aku terdetik ni. Oh, main pintu. Bila aku tengok belakang. Oh, oh, oh. Itu Momo tu, Momo kan. Ini asyik lah, Li, asyik lah. Oh, hantu galah. Weh, kenapa muka aku? Kenapa muka aku? Weh, dekatnya muka kau. Ini dukun lah, cerita dukun tu. Itu lah tu. Pakcik! Ha, dengar apa saya panggil lah, cik. Ha, ni cik. Eh, cik. Oi, oi, oi. Oh, aku rasa aku kena sampuk lah. Dia macam kena kasut. Pintu, pintu. Eh, mana? Tak ada ni, gelap ni. Oh, oh dia lari-lari, dia lari-lari. Oh tu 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 tu. Lidah dia panjang lah. Ih seram weh macam bini pun tiang nak tu. Ih. Eh kanan kanan kat bawah ke? Kat bawah ke? Depan aku depan aku. Weh kenapa tu? Ah.